Assalamualaikum, hai. Hari ni Kak Ina nak tunjukkan macam mana cara nak buat minyak bawang putih. Okey, minyak bawang putih ni sangat bagus untuk anak-anak yang selsema dan batuk. Anda hanya perlu sapukan pada belakang badan, dada dan juga sedikit di bahagian hidung anak. InsyaAllah anak lebih mudah untuk bernafas. Okey, secara caranya kita perlukan 2 atau 3 ulas bawang putih dan juga minyak masak. Okey, kalau ada minyak zaitun lagi bagus ya. Okey, kita cucuk bawang putih kita dengan garpu macam ni dekat belakang dia. Okey, dah cucuk tu kita akan bakar dekat atas dapur gas dengan api perlahan. Okey, sehingga dia punya kulit dia hangus. Okey, saya nampak macam ni, boleh pusing-pusingkan. Okey, ni bawang putih yang dah siap Kak Ina bakar. Okey, kita bakar sampai kulit dia hangus macam ni. Okey, kemudian kita akan buang kulit dia dan kita akan masukkan ke dalam minyak masak. Okey, bawang putih yang kita dah buang kulit tu tadi, kita akan patah-patahkan macam tu. Kalau nak tumbuk pun boleh, cuma jangan hancur sangat. Okey, kita patah-patahkan dia. Okey, macam ni lah rupa minyak bawang putih kita yang kita dah hancurkan bawang putih yang kita dah bakar tadi. Okey, dan dah boleh sapu pada anak-anak kita. So sapukan dekat belakang badan, dada dengan bahagian hidung sikit. InsyaAllah sangat membantu untuk melegakan pernafasan anak-anak. Dan ini yang memang Kak Ina amalkan untuk anak-anak Kak Ina. Selamat mencuba.